Garis selari dan garis serenjang. Hmm, garisan apa ni ya? Eh? Ha, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid-murid. Hari ini bersama Cikgu Hadi lagi untuk matematik tahun 4 siri yang ke-33 tajuk unit 6 ruang tajuk Khas garis selari dan garis serenjang. Ha, tadi tertanyakan apa itu garis selari dan garis serenjang? Ha, senang aja. Jom bersama Cikgu ikuti sehingga habis video ini. Untuk mengetahui secara jelas dan tepat apa itu garis selari dan garis serenjang. Apapun, jom kita layari atau kita layan dulu intro ini. Objektif pembelajaran 6.2.1 mengenal dan menamakan garis selari dan garis renjang. 6.2.2 melukis garis selari dan garis renjang. Mari kita lihat pada gambar rajah yang pertama. Garis selari dan garis renjang. Lihat petak ketinting ini. Jarak tegak antara dua garis sentiasa sama dan tidak bersilang. Lihat garisan ini. Ini dinamakan sebagai garis selari. Contoh garis selari pada rel kereta api, pada garisan dalam buku latihan dan pada tangga di mana-mana bangunan. Inilah yang dinamakan sebagai garis selari. Yang kedua, mari kita lihat bingkai di tengah-tengah tingkap ini. Garisnya bersilang pada sudut tegak. Ingat lagi tak? Sebelum ni kita belajar tentang kenali sudut. Ini adalah sudut tegak. Garis ini disebut sebagai garis serenjang. Maknanya garis yang di atas ni menegak dan garis yang merintang ini bertemu pada satu sudut tegak. Ia dipanggil sebagai garis serenjang. Contoh yang lain seperti arah angin pada kompas ada utara, timur, barat dan selatan. Jadi pertemuan di antara garis yang menegak ini, utara dan selatan dan garis lintang barat dan timur ini dipanggil sebagai garis serenjang. Begitu juga dengan pada sebuah jam loceng. Garisan pada jarum yang panjang, jarum menit dan jarum jam ini bertemu pada sudut tegak. Jadi garisan yang bersilang ini dipanggil garisan serenjang. Dan contoh di dalam atau pada frame gambar. Ini pun sama pada hujung garisan tegak dan garisan melintang bersilang pada satu sudut tegak dipanggil garisan serenjang. Mari kita lukis garis selari. Kita gunakan buku tulis, pensel dan pembaris. Letakkan pembaris dan lukis garis lurus di kedua-dua tepi pembaris. Garisan pertama di atas dan garisan kedua di bawah. Mari kita lihat hasilnya. Kita akan mendapat dua garisan yang sama arahnya dipanggil sebagai garis selari. Mari kita lukis pula garis senjang. Dengan menggunakan pembaris, kita lukis satu garisan merintang di tepi pembaris. Kita akan dapat garisan seperti ini. Kemudian, letak pembaris kedua seperti dalam gambar raja, lukis satu garisan menegak pula. Tadi garisan merintang, kali ini garisan yang menegak menggunakan pembaris. Pastikan pembaris ini bertemu pada hujung pembaris yang kedua lihat kita dapat satu garis melintang dan satu garis menegak yang akan bertemu pada satu garis garisan silang yang bersudut tegak maka garisan serenjang pun terhasil inilah garisan serenjang Jom berebut kita uji diri kita tentang kefahaman bagi tajuk garis selari dan garis serenjang. Raja menunjukkan segi empat sama yang ini dan segi empat tepat yang ini, iaitu tepung gaya garisan PQR dan S bagi segi empat sama dan KLMN bagi garisan segi empat tepat. Soalannya, nyatakan garis-garis yang serenjang dengan P dan PQ dan KN. Maknanya garis PQ yang ini dan garis KN yang ini. Ada dua. Yang mana garis serenjang? Ingat lagi garis serenjang adalah garisan yang bersilang satu melintang dan satu menegak pada sudut tegak 90 darjah. Jadi pada gambar rajah yang pertama segi empat sama ini PQ dan S. Bagi garisan PQ, garis renyahnya adalah pada garisan PS. Lihat 90 darjah ataupun setegak. Dan QR juga bersudut tegak. Manakala bagi garis KN pada segi empat tepat, garis yang bersilang adalah garisan KL, lihat sudut tegak, dan MN bagi sudut bagi garisan melintang. Jadi jawapannya garis PS dan QR bagi segi empat sama dan garis KL dan MN. Soalan yang kedua pula, nyatakan garis-garis yang selari dengan PS dan KL. Mana PS? Ya, inilah PS dan KL. Ini pula garisan KL. Jadi, yang mana selari? Ha, ingat lagi tak? Selari ialah dua garisan yang sama arah. Sama ada di kanan atau di kiri. Ataupun di atas ataupun di bawah. Jadi, garis yang selari dengan garis PS ialah garis QR. Dan, garis yang selari bagi KL adalah MN. Jangan lupa ataupun tersilap, kita akan sebut dulu huruf mengikut turutan abjad. M dulu baru N. Jadi garisan MN. Dan rupanya garisan QR dan MN. Tanya murid-murid, kamu berjaya untuk menjawab soalan ini? Ha, mari kita uji tentang kefahaman kamu lebih mendalam. Jadi, cikgu telah sediakan soalan yang kamu boleh rujuk dalam buku teks juga bagi tajuk garis selari dan garis serenjang. Cuba jawab soalan nombor 2, A dan B dan soalan 3. Apanya ya? Soalan 2, Raja menunjukkan satu peta jalan. Peta jalan, nyatakan jalan yang selari dengan jalan merpati. Ha, mana jalan merpati? Cuba lihat di manakah garis yang selari ataupun yang sama arahnya dengan garis merpati. Hmm, cikgu tak bagi jawapan. Kamu kena buat sendiri. Dan soalan B. Nyatakan jalan-jalan yang membentuk garis serenjang. Ha, ingat ya jalan-jalan bermakna jawapannya lebih daripada satu. Yang membentuk garis serenjang. Garis serenjang mestilah persilangan yang bersudut tegak. Contohnya, Ha, nampak ni garis merak ni dan garis enggang. Ha, 90 darjah ataupun sudut tegak. Ini adalah garis berserenjang. Ada lagi jawapan yang pada yang kamu kena cari. Soalan ketiga A. Lukis garis selari bagi garis lurus RS. Ha, lukiskan mana satu, garis, satu lagi garis yang selari sama ada di bawah ataupun di atas. Sama juga dengan soalan B. Dan soalan empat juga sama seperti di atas lukis garis serenjang bagi garis lurus TQ. Mana TQ? Ha. Okay. Ha. Serenjang macam mana? Dia bersilang. Jadi lukiskan pada kedua-dua soalan ini. Cikgu harap kamu boleh buat dan boleh menjawab soalan ini dengan betul. Sebagai bonus, cikgu dah sediakan satu link kuisis yang boleh kamu buat pada penghujung video ini nanti. Boleh cari ataupun boleh klik linknya pada description pada video ini. Saya berharap kamu boleh buat dan ini sangat mudah. Alhamdulillah, selesai pembelajaran kita pada hari ini untuk tajuk garis selari dan garis serenjang. Senang saja kan? Cikgu harap kamu boleh buat dan jangan lupa untuk terus bersama cikgu dalam channel Cikgu Hadi ilmu dikongsi manfaat dimati untuk tajuk yang seterusnya bagi matematik ataupun sains ataupun reka bentuk dan teknologi. Jangan lupa tekan butang like, subscribe dan loceng ya untuk dapatkan terus notifikasi video-video yang akan datang. Insya-Allah jumpa lagi. Harap bermanfaat. Assalamualaikum.